Program-program
dari segi nilai-nilai pendidikan, khususnya penjagaan-penjagaan akidah bermula daripada awal lagi, daripada kecil lagi, daripada jenjang-jenjang pendidikan lagi. Dan ini merupakan suatu perkara yang cukup besar yang dilakukan oleh kerajaan, dan saya minta Ustaz Nurul Rizal dan kepada pembangkang, jangan mainkan isu-isu yang bersifat sentimen yang boleh merosakkan nilai-nilai akidah suci umat Islam, bangsa Melayu yang ada di dalam negara kita.